الله من القران الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين ان عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امن اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي Rabbi zidni ilman amma ba Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu taala dengan izin Allah kita diberi kesempatan pada malam ini untuk bersama-sama dalam satu program yang kita susun bersama-sama dengan Surau An-Nur dan juga insya-Allah kita bersama-sama untuk uh, membincangkan, melihatkan eh, tentang beberapa peristiwa yang berlaku eh, pada akhir akhir ini di Palestin dan insya-Allah mudah-mudahan perbincangan kita ini akan dapat membuka satu uh, skop barulah eh, insya-Allah. Sebelum itu mari sama-sama kita memperdalamkan <tuh> syukur kita kepada Allah Subhanahu eh, Wa Taala dengan kita uh, membina kekuatan iaitu memperbaharui iman kita memperbaharui iman tajdid iman kita eh macam mana cara nak mentajdidkan iman kita ini salah satu apa yang digambarkan oleh para ulama kita ialah dengan kita mentajdidkan memperbaharui syahadah kita dan memperbaharui syahadah kita sebagaimana yang kita buat di dalam di dalam apa namanya solat kita eh jadi dalam solat tu ada 9 kali Kurang-kurangnya kita bersyahadah sehari Dan ini bermakna Allah SWT memang Memerintahkan kita supaya memperbanyakkan Tajrid syahadah ini Jadi apa yang diajar oleh Para ulama' kita Bagaimana yang digambarkan oleh Ibn Qasir radhiyallahu Anhu Berkenaan dengan syahadah ini Antaranya ialah digambarkan Dalam satu kurayan Berkenaan dengan hadis Nabi Yang berkaitan dengan La ilaha illallah itu Zikir La ilaha illallah Iaitu bagaimana yang dia katakan bahawa Apabila kita membaca kalimah La ilaha illallah Yang akan mentajadikan iman kita Memperbaharui iman kita Dan Sebagai gambaran Nabi SAW Apabila bahawa sungguhnya iman kamu itu lusuh Macam mana pakaian lusuh Dan Macam mana berkarat Macam mana besi berkarat Maka kamu perbaharilah Kamu bersihkan dia dengan Dengan kalimah La ilaha illallah Maka bila kita baca la ilaha illallah yang digambarkan oleh para ya, ulama kita yang mewarisi daripada Rasulullah Sallam ya, yang digambarkan tentang eh, ya, bagai itu dia kita menyebut kalimah syahadah ya, kita menyebut kalimah syahadah ya, tiga kali ya, sebut, Bismillahirrahmanirrahim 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 eh, ya, Ashhadu alla ilaha illallah wa Ashhadu anna Muhammad Rasulullah ya, yang, pertama kita kita minta kepada Allah doa, bila kita baca lidah, ya, lidah dan kemudian kita baca dalam hati kita eh iaitu sama dengan ini lidahlah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah kemudian hati kita minta ya Allah ya Allah jauhkan aku daripada syirik jauhkan aku daripada murtad doa minta kepada Allah kemudian yang kedua kalau syahadah kita baca eh kita minta pula ke Allah ya Allah ya Allah eh, hidupkan aku bersama Islam hidupkan aku bersama perjuangan Islam perjuangan Islam jadi bukan Islam saja perjuangan Islam dan kemudian yang ketiga kita bersyahadah Kita minta kepada Allah Ya Allah, Ya Allah Yang hidupkan aku bersama Islam tadi Matikan aku bersama Islam Perjuangan Islam Matikan aku bersama kalimah La ilaha illallah Jadi kita kena minta kepada Allah Dan kita kena doa kepada dia eh? Kerana doa itu adalah sunnah eh? Bismillahirrahmanirrahim ikut saya tambahan. Asyhadu ala ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ha, Jadi kita perbaharui syahadah kita Kita buat sendiri lah sama-sama eh, Nak tidur kita baca Nak nak apa? Nak, nak bangun tidur Bila bangun tidur kita baca jadi bila, bila kita rasa banyak dosa, kita banyak kan, kita rasa kita nak bertaubat, kita syahadah lagi sekali, berperbahari syahadah. Itu tajadid syahadah. Tajadid iman. ini adalah salah satu daripada amalan-amalan yang diajarkan oleh eh, Imam apa yang kita kata Sayyid Ali eh, daripada Rasulullah SAW. Dan seterusnya kepada ulama-ulama lah, termasuklah. Ibn Qasir, orang-orang termasuklah. Eh, beberapa lagi lah. Dia ada sanat dia. Sanat dia eh. Baik. <coughs> Jadi Alhamdulillah, kita panjangkan selawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid kita berselawat pada Nabi sallallahu dengan perasaan sayang sayang kat Rasul kita nak rasa sayang pada Nabi eh, kenapa kita nak rasa sayang pada Nabi sebab bila kita sayang pada dia mudahlah kita nak mengamalkan sunnah dia insyaallah Ah ha, sunnah. Jadi sepatutnya kita kena sentiasa perbanyakkan selawat dan bukan saja selawat kita eh, nak rasa sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tontonan puan daripada Allah Taala kita nak mulakan dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana eh, hadis ini sebenarnya ada banyak hadis yang bersangkutan dengannya lah. Ya eh, bersangkutan dengannya. Tapi ini antara hadis-hadis yang digambarkan oleh Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim di mana dalam satu hadis ini salah satunya ada banyak sangat ini qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis diriwayatkan oleh Imam Aing oleh Tauban radhiyallahu anhu ya Tauban maula radhiyallahu anhu itu telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazalu taifah min ummati zahirin ala alhaq la yadurruhum man khazalahum hatta ya Ti amrullah wa hum kadzalik ay au kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni hadis riwayat Imam Muslim ni bagaimana dalam hadis ini nabi menggambarkan kepada kita la tazalu taifah tidak akan pernah berhenti sentiasa ada lah sentiasa ada taifat taifatun min ummati kelompok-kelompok daripada umat aku dan zahirina alal haq yang akan diberikan kemenangan di atas dia akan berikan kemenangan di atas al-haq di atas kebenaran kan la yadurruhum kan, tidak membahayakan pada mereka man khazalahum bagi orang-orang yang tidak mempedulikan dia yang melantarkan tidak mempedulikan dia kan maknanya kalau kita hari ini tak mempedulikan apa yang berlaku contohnya eh, kepada kelompok ini maka tidak ada bahaya pada dia dia tetap berjalan tetap menang tetap diberikan kekuatan oleh Allah hatta ya'ti amrulllah wahum kazalik sehingga Allah Subhanahuwataala menetapkan keputusannya memberikan Ketetapan kepadanya dan dia akan tetap seperti itu dia akan menang. Jadi hadis ini ada banyak hadis yang berkaitan dengannya. Ada banyaklah hadis-hadis yang berkaitan dengan dengan ta'ifah yang diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu Taala ini. Bahawa hadis ini adalah merupakan hadis yang mana eh, dia menunjukkan akan ada kumpulan kelumpulan eh, kelompok kelompok yang berada di atas al-haq yang berada di atas kebenaran Allah. Dan dia diberikan kemenangan. Eh, walaupun orang lain tak sokong dia. Walaupun orang lain tinggalkan dia. Eh, dia menang. Dia, dia sentiasa menang. Ini dalam hadis ini. Begitu juga dalam hadis-hadis yang lain yang menggambarkan tentang kelompok yang sama. Jadi daripada daripada jumlah, sejumlah hadis berkenaan ta'ifah ini. Ta'ifah Mansurah yang saya sebutkan begitu. Ialah bagaimana digambarkan eh, antara sifat-sifatnya, ciri-cirinya itu adalah... Ciri-ciri... Eh, dan apa ni kita kata orang-orang yang berjuang atas kebenaran, mempertahankan al-haq dan kemudian hidup dengan sunnah, hidup dengan al-Quran, eh, hidup bersama-sama dengan uh, kebenaran menegakkan Islam dengan dakwahnya, dengan tarbiyahnya, dengan jihadnya tadi. Maka bila kita tengok sifat-sifatnya secara ringkas, eh, sebenarnya hujrahnya ni panjang tapi secara ringkas buatkan bahawa bagaimana apa yang ada kepada Brigade Al-Qassam contohnya yang ada di di Palestin dan dia mempunyai ciri-ciri sifat-sifat yang digambarkan oleh yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Malahan daripada taifah ini kata kata yang akan sentiasa ada, kumpulan yang akan sentiasa menang. Walaupun tak ramai sedikit kecil eh, berbanding dengan majoriti dunia ini contohnya, tetapi mereka akan diberikan kemenangan oleh Allah. Dan di manakah kesudahan eh, kesudahan kepada taifah ini yang eh, digambarkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imran bin Husain, hadis ini ada sahih eh daripada Abu Daud eh daripada Ahmad Imam Hakim eh yang disahihkan oleh Albani juga termasuk dalam Sahih uh, Al-Zahabi dan sebagainya eh, dalam, dalam dalam Sahih As-Saghir eh, digambarkan tentang bagaimana hadis ini eh menunjukkan kepada kita salah satu daripada perkara yang akan menimpa mereka ialah mereka akan bertembung dengan Al-Masih Dajjal la tazalu taifatu min ummati yang akan sentiasa ada daripada dari kalangan umat-umat aku kelompok kan yuqatiluna al-haq. yang akan berperang di atas al haq di atas kebenaran Allah maknanya berperang dengan diberpegang dengan al haq kebenaran Allah an zahirin ala man ahum. hatta yuqatil akhiruhum al masih ad dajjal kan atau rasul salam. akan ada sentiasa sekelompok daripada umat aku yang akan berperang di atas kebenaran dan kemudian zahirin annala zahirin ala ma ta wahum mereka akan diberikan kemenangan ke atas orang-orang yang memerangi mereka jadi dia akan menang dia akan menang jadi kelompok ni kelompok yang akan menang hatta <coughs> yuqatil sehinggalah mereka berperang kan <coughs> akhiruhum pada akhirnya kesudahannya Kan? Al-Masih Dajjal Mereka akan berperang dengan Al-Masih Dajjal ha, Jadi di sinilah kita lihat eh, Bagaimana Nabi SAW Gambarkan Kelompok yang akan bertembung dengan Al-Masih Dajjal eh, Di akhir zaman itu Adalah kelompok yang berpegang Dengan kebenaran ha, Yang berpegang bersama kebenaran Jadi inilah yang kita nak gambarkan Di sini, cumanya Apa yang saya nak sama-sama sampaikan Kepada eh, tuan-tuan Puan-puan pada malam ini dan sebagai mukadimahnya kita nak merasai sebenarnya kita dah buat satu kajian dah kajian yang mendalam eh tapi kalau saya nak bentangkan pada malam ini mungkin saya kita akan tak cukup split tak cukup masalah. jadi kita telah telah kajian dan kita mendapati daripada pengalaman kita sendiri eh pergi ke sana bertemu dengan orang-orang kita kata al-Qassam eh brigade al-Qassam ni bertembung dengan mereka di mana sifat-sifat mereka, ciri-ciri mereka. Eh, contohnya mereka cukup dekat dengan al-Quran. Dan malahan salah satu syarat nak jadi komando al-Qasam, komando al-Qasam eh salah satu syarat dia untuk menjadi komando al-Qasam yang boleh berkawal di sempadan. Yang boleh berkawal di sempadan মানে front liner lah, bar barisan depan yang akan bertembung dengan Israel ni kalau mereka masuk ke ke Gaza itu ialah mereka salah satu sifat dia mesti hafal Quran 30 juz. Dan dia ada 20,000 orang komando 20,000 orang yang hafal Quran 30 juz yang mana layak untuk berada di sempadan itu nah, pada tahun 2000, 2014 2011 itulah lebih kurang lah. itu nah, tahun tu sekarang ni mungkin lagi ramai lah dan begitu juga dengan kita melihat bagaimana eh, keadaan mereka bila saya pergi bersama-sama dengan sahabat-sahabat kita pergi berada di Gaza contohnya kita bertemu dengan mereka bertembung dengan mereka bergaul dengan mereka Maka kita dapati eh, Subhanallah memang mereka ni sangat menjaga sunnah Sunnah dia sangat menjaga sunnah Malahan sanggup berkorban Untuk kawan-kawan dia sahabat-sahabat Pernah satu peristiwa saya melihat dalam ni Tapi dalam video eh? yang video. Eh, ketika mana tiba-tiba ada helikopter datang Helikopter datang tembak Tembak, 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 tembak kan? Jadi ada orang tua, ada wanita Ada kanak-kanak kan, lari lah Jadi yang pemuda-pemuda Al-Qasam ni Waktu tu dia tak pakai baju tentera, dia pakai baju biasa lah preman eh. Tak, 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 bertugas kan Dia pergi baling helikopter tu dengan batu Ataupun dengan kayu supaya helikopter tu tembak dia ha, Supaya helikopter tembak dia Dia menarik perhatian helikopter tu Dia baling batu, ada yang, kalau ada yang elastik, dia elastik dan sebagainya Supaya helikopter tu tembak, maknanya dia menggunakan badan dia Sebagai perisai dan sebagai sasaran kepada helikopter Supaya helikopter tu tidak menembak orang awam. Orang awam ni maknanya orang tua, perempuan, kanak-kanak. Jadi ini pengorbanan dia. Ha, ini pengorbanan. Ini dikata-kata kesanggupan dia eh, sampai peringkat mempertahankan Islam tadi tu, kebangkitan Islam, Gaza tadi tu, sampai peringkat mereka sanggup mendahulukan nyawa mereka. Daripada berbanding dengan orang lain Jadi kita lihat Perwatakan mereka, akhlak mereka Saksiah mereka, sentiasa dengan Quran Pengalaman kita bersama Dengan beberapa orang lah yang kita bawa ke sini Syekh-syekh pun ada, yang biasa pun ada Bodyguard dia pun ada Kan Satu hari tu ada satu peristiwa berlaku Alhamdulillah Alhamdulillah sedah tengah ber, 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 berbincang-bincang kemudian uh, dalam perbincangan tu syekh bagi bagi peringatan lah kemudian sebab tu ada seorang tertidur Dan ada seorang tertidur uh, kemudian dia tegur lah dia tegur dia tegur dia kata dia kata apa dia kata Allah SWT Saya tak ingat the exact word tu eh The exact word tu saya tak ingat lah Dan Dah lama dah, kita ni dah lama dah Saya pun baru Allah SWT teringat kisah ni eh? Jadi dia kata uh, Dia suruh bangun, dia suruh basuh muka Kan, dia suruh bangun, dia basuh muka Kemudian dia kata apa, dia kata Kan, kalau kita letih Kan, letih pun Tapi dalam uh, program lah Dalam program ni, kan Maka kita kena kan, Kita kena jaga lebih daripada itu kenapa kerana kalau kita nak uh, nak dapatkan jannah firdaus kita kena pastikan kita alert uh, sebab kita sedang ribat dipanggil ribat dan ribat fi sabilillah jadi dia kata kita sedang ber uh, apa dia panggil ber uh, berusaha untuk uh, menjaga Islam uh, jadi sampai peringkat macam itulah maknanya dia dia tidak dia tidak apa tidak mengizinkan untuk untuk kita ber, berlemah-lemah di dalam dan eh, bermanja-manja di eh, dalam program. Ha, satu ketika saya ingat lagi kami sedang bersembahyang lepas sembahyang solat zuhur. Eh, masa tu kami buat solat zuhur bersama-sama situ saya di kamp pelarian eh, di Syria, eh, Kem pelarian Palestin sebelum perang eh. Jadi bila sudah habis tu maka dia pun bangun dia minta saya bagi bagi tajirah, bagi peringatan. Ha, Malaysia akhi min Malaysia kan. Uh, saudara saudaraku uh, habibi eh, min malaysia yang kak, aku sayang daripada malaysia mari sini kan bagi tazkirah dia suruh bagi tazkirah jadi kita kata saya bukan nak bagi tazkirah saya nak dengar daripada tuan kata akhirnya dia pun bercakap apa cakap ni tuan-tuan ni eh? maka dia pun berkata wahai saudara-saudaraku sudah sudahkah kamu memilih syurga mana yang kamu nak masuk ha, dia kata kamu dah pilih ke syurga mana kamu nak masuk maka kan semua diamlah dengar kan jadi sesungguhnya kalau pilih Nabi sebut dalam hadisnya, ni, dia pembaca hadis tu, dia kata sesungguhnya pilihlah, mintalah pada Allah dan pilihlah Jannatul Firdaus. Ha, pilihlah Jannatul Firdaus yang mana syurga yang paling tinggi, yang mana di atasnya adalah aras Allah. Langit tu adalah aras Allah. Kan? Kemudian di bawahnya itu adalah syurga-syurga yang lain. Cantik pemandangan di Jannatul Firdaus. Maka dia kata, sekiranya kamu mahu Jannatul Firdaus, kalau kamu mahukan Jannatul Firdaus, maknanya dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dekat dengan arasy Allah yang paling tinggi sekali dalam dalam syurga Allah. Paling tinggi sekali. Maka dikata sekiranya kamu mahukan uh, Jannatul Firdaus, dikata bidam biruh. Bidam biruh dikata. Dengan darah kamu, dengan diri kamu, dengan nyawa kamu. Maknanya dia kata kalau kita nak pilih Jannatul Firdaus, nak menjadi orang yang dekat dengan nabi sallallahu alaihi wasallam yang dekat dengan dengan dengan, dengan para siddiqin eh para syuhada eh, mereka yang yang begitu dekat dengan allah mukarrabin maka dia kata bidam biruh maknanya bukan setakat kita bagi dakwah sikit-sikit pergi program sikit-sikit dengar kuliah dalam fb live dan sebagainya tapi sebenarnya kita bidam biruh maknanya dengan dal dan dengan an nyawa kamu dengan dengan jiwa kamu dengan roh kamu jadi di sinilah Digambarkan kepada kita bagaimana sesungguhnya mereka begitu bersungguh-sungguh di dalam memperjuangkan Islam itu, memperjuangkan, mempertahankan Islam itu. Malahan inilah yang digambarkan oleh mereka. Ketika saya bersama-sama dengan mereka, bagaimana Allah swt telah mengizinkan melihat dengan mata kepala saya sendiri bagaimana mereka ni hidup. Mereka hidup ni macam mana? Malam ni, malam ni, tahajud ni, macam siang, tahajud macam siang. Maknanya malam-malam tu maksimum semua bangun. Tak payah sebut apa. Bangun terus. Quran. Satu hari minima tiga juz dibaca. Minima tiga juz. Ha, satu ketika kami travelling bersama-sama dengan mereka bulan puasa. Ha, dia datang ke Malaysia. Kita bawa ke Malaysia. Kemudian kita bawa ke Indonesia. Ha, ada dua, -dua orang berpuan lah. dia datang bersama dengan bodyguard je lah. Bodyguard dia kasam lah. Kan? Tapi semua pakai preman lah. Tak ada senjata semua kan. Jadi lepas tu. Bila sampai pada satu waktu dia kan uh, dah travelling jauh dah penat dah ni dah letih dah sampai lepas isyak kan lah. jadi kata kita semayang ah uh, semayang lepas kita buat tarawih kita ah uh, tarawih kemudian dia suruh saya jadi imam kan sekali lagi dia suruh saya jadi imam saya kata uh, saya tak hafal Quran 30 juz saya cakap saya bagi alasan uh, macam macam alasan lah saya punya bacaan tak sedap lah ha, uh, tarawih saya punya ni tak sedap sebab kita bagi alasan lah kita tak nak jadi imam kan uh, minta lah dia jadi imam kita nak kita nak duduk belakang syekh kan saya kata, nah, dia kata, kalau kamu tak apa, nah dia bagi saya bagi saya mushaf Quran kecil tu. Ha ni, baca daripada sini dia kata. Tak payah hafal, baca sini pun boleh. Kami nak ikut kamu dia kata. Ha tak payah bacalah. Baca dia suruh baca satu juz. Satu juz dia suruh baca. Dah penat-penat letih-letih tu, baca, baca lah satu bacalah satu juz semua sama-sama dengan dia. Ha, habis daripada tu, kan kita eh, kita bersama-sama dengan dengan mereka ah uh, uh, rehat-rehat yang lepas tu masa nak tidur tu kita tengok dia sepolekan perjalanannya uh, agak ni dia habiskan lagi Quran. Dia target katakan tiga juz, tiga juz dia habiskan. Ha, jadi orang-orang macam ginilah. Ha, yang macam gini. Ha, kemudian ada pula yang kasam tu, yang bersama kami, yang orang muda-muda tu pula. Dia kata kat mana sini boleh jogging tak? Dia kata tempat tu tempat yang oh, taman kan, tak boleh nak jogging malam-malam. Kemudian pelik lah dia orang orang puja orang, orang Arab kan. Mana boleh? Ha, mari kita. Dia kata, riadah wajib dia kata. Riadah wajib. Riadah ni wajib. Dia kata, mari kita buat uh, ha, exercise dalam rumah. Ha, apa lari sempat, ha, lompat, apa tu buat push up dan sebagainya lah. Buat riadah. Walaupun nak tidur kena riadah dia kata. Kenapa? Sebab dah sehari tak ada riadah langsung kan. Eh. Ni kita kena jaga kesihatan kita sebab kita nak masuk Jannatul Firdaus. Ha. Nak masuk Jannatul Firdaus. Ha inilah jiwa mereka. Ha, sebab tu kalau kita pergi ke Gaza eh, kita pergi ke Gaza, kita akan melihat di di pasar-pasar. Eh, di pasar mereka, di mana-mana tempat orang awam ni. Dia akan tampal. Antara ayat yang penting yang ditampal. Di, hampir di mana-mana ditampal. Eh. Iaitu surah At-Tawbah. Eh, sampai eh, kita melihat ayat tu, kita tersentuh. Eh. eh Allah gambarkan dalam Quran. A'uzubillahimna syaitan rajim eh. Inna Allah hashtara minal mu'minin anfusahum amwalahum bi'anna lahumul jannah. Ha, eh. Sesungguhnya Allah membeli daripada orang-orang beriman itu diri mereka dan harta mereka dengan ataupun harta mereka dan dengan, dengan syurga dengan syurga. Ha, jadi memang mereka dah dah bagikan wakafkan hidup dia ni untuk syurga Allah, untuk mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Inilah taifah mansurah. Yang ini digambarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kan. alaikum bil jihad. Habis sampai satu waktu Eh, di mana berlaku perselisihan di mana pada masa itu eh, apa ni kebenaran dicabar eh, kebenaran dicabar Islam dicabar eh, nak disesatkan umat maka pada ketika itu digambarkan Rasul sallallahu alaihi wasallam fa'alaikum bil jihad hendaklah kamu diwajibkan kepada kamu jihad satu masa akan diwajibkan jihad maka digambarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam afdal jihad af afdal jihad bikum kan eh? afdal jihadikum eh? Dan paling afdal jihad pada kamu itu adalah ar arribat. Ar-ribat Iaitu kita bersiap sedia Menjaga diri kita Terikat dengan jihad Mempersiapkan diri kita Dengan perjuangan nah, Ini ar Kata Nabi SAW Yang sebaik-baik jihad itu ar -ribad. Jadi maknanya bukan jihad itu Kita pergi perang saja Tak Maknanya nak mempersiapkan diri untuk perang Terikat dengan posisi kita Menjaga kepentingan Islam Itu juga ar dan arribat. Ar Jadi maknanya kita sentiasa berada dalam keadaan uh, bersiap sedia untuk nak melaksanakan jihad yang besar iaitu hampir nyawa dan harta kita kita bersedia, bersedia. untuk itu yang merupakan ar-riba kita juga menjaga posisi kita sebagai seorang muslim mukmin di kedudukan kita kalau kita seorang guru kita pastikan guru yang membina umat kalau kita kalau kita seorang engineer engineer yang membantu umat membantu Islam itu ar dan kata Rasulullah SAW, siapa-siapa yang mati ketika mana dia sedang terikat dengan jihad, terikat dengan ribat tadi, terikat dengan perjuangan tadi, maka dia akan mati sebagai jihad syahid fi sabilillah. Malahan kematian dia itu akan dikira oleh Allah Subhanahu taala sebagai seolah-olahnya dia berpuasa di siang hari sepanjang masa. Dia ber, berkiamulal sepanjang masa. Dia baca Quran sepanjang masa. Ha, Seolah-olah macam itu. Ha, itu kelebihan orang yang ribat fi sabilillah. Maka kata Nabi SAW dalam hadis itu lagi, Afdallur ribat dan afdal ribatikum as'asqalan dan ribat yang paling paling afdal paling utama sekali dalam banyak-banyak ribat yang paling utama ialah di asqalan asqalan ni tempat yang berdekatan dengan Gaza lebih kurang 12 batu daripada Gaza ini dia dulunya termasuk dalam daerah yang sama Gaza asqalan termasuk yang sama jadi nabi gambarkan dan ribat yang paling utama sekali ialah di asqalan sebab itulah haan, digambarkan oleh seorang seorang doktor, saya pun tak ingat nama doktor tu. saya baru nampak dia punya video tadi lah. Dia menggambarkan eh, bahawa di sinilah, di sinilah kan, tanah yang akan membezakan yang mana bersama dengan syurga Allah, yang mana bersama dengan neraka Allah. Siapa yang bersama dengan perjuangan yang di tanah ini, di tanah Baitul Maqdis, di tanah Al-Aqsa, di tanah Asqalan ini, di tanah Gaza, di Palestin ini, maka mereka bersama dengan syurga Allah. Siapa yang tidak bersama Mahan menentang, maka bersama dengan jalan-jalan neraka Allah yang digambarkan. Kenapa? Kerana itulah eh, perkara yang digambarkan eh, oleh Rasulullah SAW. Iaitu, sebaik-baik jihad ialah arribat, sebaik-baik arribat ialah askalan diaskalan. Ha, jadi untuk itu, maka kita kena lihat bagaimana kita sepatutnya kena merasakan bahawa kita perlu sangat untuk bersama-sama dengan mereka. Kerana mereka inilah eh, bagaimana yang digambarkan oleh Nabi. Ada, sifat-sifat semua ada dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang saya nak sebut dari sini pada malam ini saya nak ambil kesempatan sedikit. Saya nak menggambarkan kepada tuan-tuan sekalian berkenaan perkara yang sedang berlaku eh? yang sedang berlaku. Baru petang tadi saya mengirim satu berita, saya mengirim beberapa soalan kepada kawan-kawan kita yang berada di Gaza eh? yang merupakan pimpinan-pimpinanlah. Jadi mereka sebahagian daripada mereka ada di Gaza sekarang sebahagian daripada mereka ada di Baitul Maqdis, sebahagian daripada mereka ada di Qatar, sebahagian daripada mereka ada di Istanbul ataupun di Turki, sebahagian daripada mereka berada di Syria. Berada di Syria. Ini yang kita kata tempat-tempat yang strategik yang mereka ada. Di Yemen yang ada tetapi yang tidak secara resmi lah. Jadi secara resminya ada. Di Syria contohnya mereka lah antara orang-orang yang membantu untuk melatih Melatih, kita kata para mujahidin yang ada di sana bukan ISIS yang nak lawan ISIS ni ISIS ni bunuh orang Islam ISIS bunuh orang Islam jadi dia melatih para mujahidin jadi kita tengok di Syria Bashar Assad dengan Hezbollah. Syaitan Hizbullah Syaitan juga ISIS cuba nak menguasai cuba nak menguasai uh, Syria sampai sekarang tak boleh menguasai kenapa ada mujahid yang ada mujahidin yang ada di sana dan mereka yang ada di situ tu dilatih oleh Al Qassam yang kuat-kuat tu dilatih oleh Al-Qasam. Bagi Al-Qasam antak situ. jadi begitu juga yang berada di Al-Aqsa. Al-Aqsa pun ada tapi dia tidak menggunakan senjata. Al-Aqsa tak menggunakan senjata sebab belum masa. Bila kita tanya dengan dia, kan kamu sudah cukup kuat. Contohnya roket yang dia ada sekarang ni. Kan dia boleh serang dengan bertubi-tubi. 100, 200, 300 buah roket eh dalam masa sehari pergi sehari eh 100 200 300 okey banyaklah kan dia boleh buat continuous selama 6 bulan 6 bulan dia boleh buat ha, dia kata minimal 6 bulan lah dia kata boleh habis kan dia cakap dengan saya 6 bulan dia kata insyaallah Ismail Hani ada ah umumkan 6 bulan kalau kamu sanggup tahan roket kami sampai 6 bulan maka siaplah ha, sekarang ni pun Israel dah tak tahan dah satu hari dia rugi 100 juta dia sebut. Tapi di sebuah hari tu, 3 hari, 1 bilion main satu hari, 300 juta US dollar. 300 juta lebih US dollar kerugian Israel. Eh, bila dia menghadapi roket yang yang daripada uh, Gaza ni kan. Walaupun mereka menghentam semula. Menghentam semula, bukan tak hentam. Lepas tu, hari ni ratusan rumah-rumah eh, yang hancur. Eh, ramai saudara kita yang ada di Gaza tak ada rumah. Banyak tak ada rumah. Eh, rumah kawan saya yang saya ber berkomunikasi ini sendiri, rumah dia tu kecil je tak besar sangat rumah dia macam rumah kedai tu kan kecil je 100 orang duduk sekarang 100 orang tumpang jadi nak tidur kena gile-gile ha, seorang dua jam seorang dua jam seorang dua jam seratus gile-gile yang perempuan sebelah sini yang lelaki sebelah sini perempuan ada sebelah atas sikit dia ada dua tingkat yang ha, perempuan atas bawah lelaki-lelaki bawah ha, jadi gile-gile nak tidur gile-gile makan gile-gile makan pun makan bubur-bubur je kan makan gabung-gabung uh, maknanya campur-campur. Ha, sikit seorang sikit seorang sikit seorang sikit. Ha, ubat pun begitu. Jadi keadaan memang amat susah. Amat susah di Gaza sekarang. Ya, eh, kita kata memang memerlukan bantuan. Maka saya bertanya dengan dia apakah yang kamu perlukan? Bantuan. Eh, maka dia kata eh, dia kata insya-Allah dia akan tulis. Saya kata tolong tulis apa keperluan kamu? Support. What what are the things that you need? Yang betul-betul daruri, yang betul-betul keperluan darurat. Ha, dan sama ada yang urgent, yang kurang urgent sikit yang short term yang long term dia akan tulis insyaallah dia kata saya akan dia akan tulis so dia akan tulis dia akan buat kajian sikit dia akan tulis dia akan hantar ke kita dan insyaallah mudah-mudahan kita boleh bantu dia lah eh, dari semasa ke semasa sebab memang mereka amat memerlukan bantuan sebenarnya bantuan yang paling penting sekali selain daripada makanan ubatan sebagainya yang paling penting sekali ialah support moral support ha, doa itu paling penting digambarkan oleh mereka sebenarnya Apabila dia tahu contohnya rakyat Malaysia membantu, rakyat Malaysia berdoa, rakyat Malaysia menghantar tentera bawang, walaupun tentera bawang saja. tapi mereka rasa seronok sebab rakyat Malaysia bersama mereka. bersama mereka, ya, Rakyat Indonesia bersama mereka, Turki bersama mereka. Jadi dia punya dia punya jiwanya itu walaupun lapar, walaupun tak ada rumah, rumah kena kena bom hancur, walaupun sakit, Walaupun dalam keadaan menderita susah Tetapi Alhamdulillah Dia kata bila mereka mengetahui Ada saudara-saudara mereka Yang di Malaysia Yang di Indonesia Yang di Turki Yang di mana-mana saja Bersama-sama kan, Menyokong mereka Walaupun mereka tak mampu Dia tahu orang Malaysia miskin Dia tahu Yang kaya ni Arab Qatar Qatar banyak-banyak bagi duit kan. Tapi orang Malaysia tak banyak duit Tapi dia tahu Orang Malaysia ni cukup prihatin dengan Dengan Baitul Makris Dengan Gaza Maka mereka sangat bersyukur. Nah Ini support ni kita perlukan. Walaupun demikian insya-Allah kita telah pun berbincang dan merancang insya-Allah apabila saya terima uh, kata uh, senarai keperluan keperluan mereka itu saya akan sama-sama dengan kawan-kawan kita mungkin saya berharaplah tuan-tuan dan puan-puan bersama dengan kita lah termasuk surau-surau yang ada untuk kita melancarkan satu kempen uh, besar-besaran bukan saja lokal international sekali uh, nusantara ni kita nak bangkitkan nusantara ni Ha, Nusantara ni supaya menjadi ta'ifah Mansurah juga Macam di sana kita akan InsyaAllah lancarkan dan kita akan Gabungkan untuk menghantar bantuan-bantuan Dan saya sebut dengan mereka Dan mereka syukur su sangat suka dengan Apa saya sebut ha, Itu kemarin saya sebut Saya kata ha, oleh kerana kamu boleh serang Israel sampai 6, 6 bulan Saya kata seranglah jangan berdamai Jangan ada gencatan senjata Ini pandangan kami dari Malaysia saya kata ha, Pandangan kami di sini, teruskan Letupkan sampai habis. Sampai kamu tak boleh dah, kamu habis. Bila kamu habis, dia kata... InsyaAllah, kami akan pergi ke sana. Kami akan pergi ke sana. Nak tak nak, kena pergilah. Sebab dah tak ada orang dah. Siapa lagi nak mempertahankan Baitul Makris kalau bukan kita? Siapa lagi? Bagaimana digambarkan oleh uh, orang nombor dua. Hishma'al-Haniah. Kan? Ini bahagian dalaman ni. Bahagian dalaman ni. Kan? Bahagian kosong ni. Dia tak boleh sebut nama lah. Jadi orang nombor dua dia kata apa? Dia kata kami dapati ramai di kalangan kami yang syahid dan dan cacat sebab bila Israel datang dia hantar tu ada yang dia punya kaki dia terpotong kan dan sebagainya. Jadi siapa yang akan meneruskan perjuangan Majlis Aqsa ni, membebaskan Majlis Aqsa, mempertahankan ni melainkan kamu lah. Maka kami sedang menunggu kamu dia kata. Ha, kamu ni siapa? Daripada Nusantara lah. Dia sedang tunggu. Daripada Nusantara dia menaruh harapan yang tinggi. Dia kata insya Allah saudara kita dari Nusantara akan datang. Membantu kita membebaskan Al-Aqsa ha, Ini dia sebut Dia sebut Dan bila kita dengar tu Subhanallah Kita rasa Kita kan orang paling kecil Banding orang Arab Kita kerdil je Tak ada apa sangat Tapi harapan tinggi Harapan tinggi ha, Saya ingat lagi satu ketika Saya masuk ke Gaza Pada masa itu Malam-malam Saya berjalan Sambil berjalan tu boleh dengar Bom jatuh sana Bom jatuh sini Tapi tak, tak ada tempat saya lah ha, Tempat kami tu Jadi Dia jumpa dengan satu kelompok budak-budak muda 17 tahun, 18 tahun, agaknya 20 tahun duduk eh, dalam gelap dalam gelap, tutup muka, semua hitam, gelap tutup muka, pegang senjata eh. Ha, senjata apa saya pun tak pastilah gelap eh. tak boleh nampak sangat, tapi saya rasa M16 ataupun AK-47 jadi dia pakai, dia pakai itu, lepas tu duduk itu kemudian saya pun datang, dia pun buka muka dia buka muka dia, nampaklah muka dia kan memang berseri-seri wajah Al-Qasam ni, berseri-seri berseri-seri, Ha. Kita kata walaupun tak ada cahaya, bersinar, bercahaya. Dia kata, subhanallah. Orang-orang yang jannatul firdaus, dia kata. Ini ahl jannah. Ha. Ya ayuhal eh, eh, lazina amanu ahl jannah. Kata. Ha. Saya sebut dengan lima cerita lebih kurang lah. Dia pun datang, dia mempeluk. Senyum. Daripada Malaysia, dia kata. Ya, Malaysia. Daripada Malaysia. Kemudian saya pun peluk dengan dia. Dia kata, wahai saudaraku. Kalau kamu... Kan, besok mati dulu, berjumpa dengan Allah dulu, maka kamu eh, kamu carilah eh, kamu carilah kami yang dari Malaysia ni yang tertinggal tertinggal ni kami tak macam kamu eh, kamu berhadapan barisan hadapan front liner bertembung dengan Israel kami duduk belakang-belakang jauh kan dah lah begitu lemah pula sembahyang pun lemah tak khusyuk kan puasa pun lemah kan zakat ke apa ni sedekah pun lemah semua lemah-lemah belaka jadi dia pun kata tidak wahai saudaraku Ya akhi dia kata wahai saudaraku. La dia kata tidak. Kamulah yang lebih utama daripada kami. Ha tawaduknya mereka ni. Dan kamulah yang lebih utama daripada kami. Maka saya tanya kenapa pula kami lebih utama? Kamulah yang lawan dengan ni kan. Saya kata gitulah. Kamu yang lebih dekat dengan Allah, kamu dengan Quran, kamu dengan dengan perjuangan kamu, pengorbanan kamu kan. Dia kata apa? Dia kata tidak. Kami berjuang ini dengan sokongan daripada kamu semua Biiznillah Dengan izin Allah Kamu sokong kami Kami ni tangan yang di bawah Meminta pertolongan kamu Kamu tangan yang di atas Kamu bagi Kamu bagi Apa ni Sumbangan Kamu bagi dana Bagi sebagainya kan Kamu lebih baik kan Rasul sebut Sallallahu alaihi wasallam. Oh tangan yang di atas lebih baik Daripada tangan yang di bawah Kan Dia cakap macam itu Saya sedih Saya kata Ya Allah kamu duduk di basan depan. Kami di, uh, dapat duit pun dalam ekon, dalam kipas. Eh, tak ada susah apa pun. Senang-senang aja. Kan? Dia kata, lak. Dia kata, Rasul sebut. Rasul sadaqah Rasulullah. Rasulullah benar. Kan? Kamu lebih baik. Ha, ini tuan-tuan, saya teringat apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam cakap kita apa dia? Ain. Man jahaza ghazyan fi sabilillah faqad ghazah wa man khalafa ghazyan fi ahlihi eh khairan faqad ghaza au kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini hadis sahih tuan-tuan riwayat Imam Muslim apa kata Nabi ha ini kita nak ambil peluang malam ni kita nak ambil peluang apa kata Nabi Nabi kata siapa-siapa ha, yang membantu yang menolong Ha, seseorang yang berjihad pada jalan Allah Mempersiapkan persiapan dia Mempersiapkan jihad dia Maknanya kita ni bagi duit kat dia. Bagi doa kat dia. Bagi apa sahaja yang boleh kat dia. Untuk dia berjihad pada jalan Allah. Maka fakat gaza. Maka dia akan dapat sama. Macam mana pahala orang yang berjihad. Ha, ini kelebihan kita tuan-tuan. Allah izin tuan-tuan, puan-puan sekalian ada kesedaran di akhir zaman ini. Maka siapa-siapa yang membantu orang yang nak berjihad. Orang yang nak berkorban di atas jalan Allah ini. Maka kita dapat sama kata Nabi Sama macam mana orang yang berjihad tadi ha, Jadi Kalau dia dapat syahid Kita dapat syahid tuan -tuan. Dan siapa-siapa yang menolong Man khalafah Siapa-siapa yang menolong Ahli keluarga mereka Bi khairin dengan kebaikan Bagi dia makan Dia tak ada makan bagi makan Dia tak ada minum bagi minum Tuan-tuan saya sebut kat sini ha, Saya nampak satu gambar Bukan tahun ni lah tahun yang lepas-lepas lah Gambar ada dua orang Seorang ibu Dengan seorang anak Ini bulan puasa Seorang ibu, seorang anak Pergi dekat satu tong sampah Tong sampah yang besar Tong sampah besar Dia cari makanan dalam tong sampah Ini di Gaza Dia cari makanan dalam tong sampah Gambar, ini gambar Ini bukan video, gambar Saya tengok gambar Saya kata, Ya Allah Ini gambar ni kawan saya yang hantar dia kata Itu tu Isteri kepada syuhada Suami dia syahid Suami dia syahid kan? Abang dia adik dia syahid Syuhada semua Keluarga dia syahid kan? Ada satu keluarga tu dipanggil An-Nasar kan, Kalau Ahmad An-Nasar Hussein An-Nasar Jadi gelaran dia An-Nasar Ada satu keluarga tu Gelaran dia An-Nasar Kenapa gelaran An-Nasar tu? sebab dalam keluarga dia kan kan hampir semua syahid hampir semua syahid maknanya dalam banyak-banyak keluarga di Gaza ni keluarga adalah yang paling ramai syahid fi sabilillah syahid mati syahid ha jadi sampaikan penduduk Gaza meng, me, me, menggelarkan keluarga mereka ni Al-Nasar orang yang berjaya keluarga yang berjaya ha yang berjaya maknanya kan dia punya majoriti ahli keluarga dia syahid fi sabilillah Maka kawan saya hantar gambar tu Dia kata Nampak ni gambar wanita ni Dengan anak dia Cari makan dekat tong sampah Maka dia kata itulah Isteri kepada seorang syahid disebut nama Syahid sekian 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 Sebut nama Dan mereka ni tak minta Dia punya Dia punya kewibawaan dia Dia tak minta kat orang ni Dia tak ada makan Nak buka puasa Tak ada makan dia tak pergi minta kat rumah jiran dia Minta aku kami isti, Suami saya baru mati syahid And, Tolonglah saya tak ada kerja Tak ada makanan Dia tak minta dia sanggup pergi ke tempat lain And, Be iznillah Dia cari tempat makanan Atau tempat tong sampah Dia masuk makanan kat situ Oh tuan-tuan Masa tu Bulan Ramadan Masa tu bulan Ramadan Menitik air mata saya Saya kata Ya Allah Ya Allah kita kat sini makan punya hebat macam-macam kita makan macam-macam kita minum kita boleh makan sampai ter terbaring kita ha, tapi dia kat sana para syuhada keluarga parasyuhada kan makannya subhanallah ha, jadi saya pun kata dengan dia insyaallah saya akan cuba cari lah bantuan pada masa itulah bukan tahun ini yang, yang lepas Contoh-contoh ya, begitulah digambarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa-siapa yang tolong mereka yang berjuang pada jalan Allah, tolong keluarganya, ahli dan ahli biahirin, tolong dengan kebaikan, And maka Allah akan bagi sama pahala macam kita berjuang di Gaza macam kita berjuang di Baitul Maqdis yang mana perjuangan itu diiktiraf oleh Allah. Subhanallah dalam Quran dia diceritah dalam hadis dia diceritah perjuangan mempertahankan Masjidil Aqsa maka sebab itulah tuan-tuan rahmattullah -tuan beruntunglah bagi mereka yang ada kesedaran untuk membantu sahabat-sahabat kita saudara-saudara kita yang ada di sana dan insya-Allah segala yang kita lakukan itu akan mendapat balasan balasan yang hebat kita tak mampu nak pergi sana tuan-tuan tuan-tuan pernah tengok training dia tak Eh, training dia tu Allahu Akbar. Training para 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 Al-Qasam ni. Oi, tak tahan tuan-tuan. Dia punya dia punya apa namanya? Dia punya tempat latihan tu bukan atas tanah. Tempat latihan di bawah tanah. Di bawah tanah dia ada dia punya eh, dia punya platform dia lah. Ha, tapi eh, janganlah tanya saya kat mana saya pun tak tahu. Kalau saya tahu pun dia tak nak bagi tahu sebab kalau tahu bocor rahsia habis kan ditembak oleh Israel Israel pun tak boleh nak tembak jadi training ni ada bawah tanah majority training kat bawah tanah kan di dalam di dalam tanah ni di bawah tanah dia ada macam tempat drone tempat kapal terbang ada macam lapangan terbang ada bawah tanah ha, dia ada dia punya tu dia ada tempat-tempat dia dia punya markas dia lah kan training untuk brigade al qassam yang yang atas tanah pun ada juga Yang tapi bawah tanah pun ada yang saya sebut kat sini kan training dia memang memang luar biasa lah kan jadi bukan sahaja training mereka ni training spiritual, rohia mereka, iman mereka, pengorbanan mereka dengan Allah, bukan sahaja hak tu, fizikal, fizikal dia kan. Sebab apa? Misi mereka, sekiranya mereka mahu berperang dengan uh, Israel, misi mereka bukan tembak mati. Misi mereka kalau perang ni dia bukan tembak seorang-seorang mati macam kita askar kita satu peluru satu musuh. Kan tema eh, dia kita ni satu peluru satu musuh. Kalau kita, kalau sana kan bekas satu peluru satu musuh. Tangkap hidup-hidup. Lagi banyak kita tangkap Israel punya askar, lagi kita berjaya. Ha, seorang mungkin boleh dapat sampai dua orang ke kan. Ha, macam gitu. Sebab kenapa? Sebab kita, mereka ber, ber bermatlamat, kan, bermatlamatkan bila perang yang pertama kalau boleh dakwah, dakwah. Dia tangkap tu kita bercerita kat dia. Ha. yang kedua kita boleh tukar tukar tawanan sebab di dalam penjara di West Bank ataupun di Tebing Barat di di Jerusalem di Baitul Matris tu kan penjara ramai orang Islam kita sahabat saudara kita kena penjara ramai ulama-ulama kena penjara ramai jadi apabila mereka berjaya menangkap askar-askar uh, ni uh, dia akan buat exchange dia akan bagi publicity kami dah menangkap uh, sajen sekian, sekian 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 ambil gambar dia semua tembak ke kau mau hantar pada apa namanya kawasan apa di Israel dan kemudian kalau kamu nak selamatkan dia kami nak 10 orang 10 orang tawanan ha dia sebutlah nama Syekh A Syekh B Syekh T sama-sama sebut sebutlah seorang-seorang dia nak jadi misi dia orang bukan shoot to kill misi dia orang tangkap dan kebanyakan pegawai apa askar-askar Israel yang dah kena tangkap tu dia kena tangkap tu. Dia tak nak dah lawan dengan dengan Qasam. Tak nak lawan dah. sama ada dia takut and, ataupun and dia dah lembut hati. Tak mau dah. Ha, tak mau dah. Kebanyakan macam itulah. Dia akan berhenti kerja. Dia tak mau dah. Dia tak mau berlawan dengan Qasam ni. Ha, sebab mungkin layanan dia orang baik. And, mungkin dia melihatkan uh, akhlak yang baik. Jadi menyebabkan mereka tak mau lawan. Ha, ini yang berlaku. Ini yang berlaku. Jadi sebab itulah tuan-tuan berhormatan Allah. And, beruntunglah kita di Malaysia ni kita walaupun jauh sebagainya tapi kita berpeluang eh untuk membantu mereka dan insyaallah eh kalau kita lihat berbagai-bagai berbagai perkara eh yang berlaku eh di sana pada hari ini dan sebagai a kita kata sedikit kenyataan ataupun fakta yang ada iaitu kita dapati banyak di kalangan mereka yang rumah dah habis bekalan-bekalan tempat makanan habis jadi perubatan ubah pun dah habis jadi kita akan bawa ke sana. Mungkin ada di kalangan kita akan tanya pula eh, macam mana nak bawa ke sana Kan tempat perang. Eh, tempat perang. Sebenarnya selang je tuan. -tuan. Selang je. Eh, saya bagi satu, saya bagi beberapa cara. Eh, nak masuk tapi cara-cara eh, ni eh, kita tidak dedahkan siapa dan lah cuma kita bagi di umum saja. Sebab perang ni tak boleh cerita detail, detail sehari lagi habislah kan. Taktikalnya taktikal dia, strategi dia. Yang pertama sekali Kan ada connection connection kita yang berada di luar daripada Gaza yang berada di Palestin yang sebenarnya dia ada uh, hubungan dengan dalam. Ya, contohnya kawan-kawan eh, kita dari Turki, Turki dia ada diplomatik dengan Israel. Jadi dia ada kekuatan-kekuatan untuk uh, interaksi transaksi duit ada, ya, ada. Jadi maknanya daripada bank di Turki boleh hantar duit ke eh, Israel dalam Israel, boleh. Nak masuk ke Gaza tak boleh. Masuk ke Israel. Jadi di Israel tu dia akan keluarkan duit. Adalah cara dia, teknik dia. Itu satu. Yang boleh digunakan lah. Ha, tapi yang ini selalunya uh, tidak berapa banyak boleh, -boleh hantarlah. Kan. Sebab dia akan nampak uh, amount yang tinggi. Antaranya boleh juga menggunakan money changer. Money changer pun boleh juga. Ha, money changer. Ini pun biasa dia buat. Orang politik kita lagi teror lah bagai money changer ni. Kan. Ha, guna money changer pun boleh. Ha, ini semua uh, secara unaudited rahsia lah. Eh. Sebab kalau kita beritahu mana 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 makan kena cantas lah. Eh. Sebab saya sebagai contoh, pernah satu ketika ada seorang daripada Singapura, dari Singapura nak bagi uh, dana, apa dia, derma lah kepada kami. Masa tu kami ada di Turki. Masa tu sebelum flotila, sebelum kapal, Mavi Memara tu. Jadi dia nak hantar lebih kurang 25 ribu US dollar. Minta maaf, 25 ribu Sing dollar, Singapura dollar. Dia nak tukarkan kepada US dollar. Eh. Jadi Silapnya dia tukar US dollar sebab setiap duit US dollar akan ditrace. Ah US dollar ni akan ditrace. Ah jadi dihantar daripada Singapura menuju ke Turki, ke Istanbul. Maka mereka stop penghantaran itu and bukan sebab mereka bukan sebab ada apa-apa yang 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 syak apa-apa dak -apa. tapi and di stop sebab an amount tadi tu. Dan dan mungkin dia nampak macam tu maka stop. Akhirnya kami tak dapat sampai ber, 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 berlayar Mabih memarah nak bertolak dah tak dapat duit ni. Ha. Selepas dia betul-betul dapat. Ha. Jadi itu contoh. Jadi melalui bank ni kadang-kadang dia ada ada sekatan-sekatan. Contohnya -sekatan. kalau menggunakan US dollar. Jangan guna US dollar lah. Ha. Kalau siapa nak tahu jangan guna US dollar. Guna Turki dollar pun boleh. Bagi bagus. Ataupun lain-lain. Eh. Baik. Ataupun European. Euro. Euro, eh. Euro pun bagus. Jadi maknanya ada cara lah. Yang pertama dia sudut bank. Ha. Ni saya cerita ni sebab ada orang tanya. Eh. Tapi jangan tanya saya detail. Ini saya tanya secara umum je. Kemudian yang kedua ialah uh, dari sudut uh, money changer tadi. Money changer. Uh, kita bayar sini keluar kat sana. Itu pun boleh. Itu pun orang dah tahu dah. Semua orang tahu yang ni. Kan. Uh, kemudian bila ada lah cara-cara lain yang yang lebih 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 uh, dalam dan strategik. Iaitu saya tak boleh dedahkan lah. Tapi dua ni pun cukup lah. Kan? Uh, ada cara lain-lain lagi. Ada banyak cara lagi. Uh, dan, dan boleh sampai insyaAllah. Kemudian apabila dah sampai ke Israel. Atau ke Jordan contohnya nak masuk Gaza tak boleh kan dekat kacau. jadi an al alqasa akan ambil kan eh, uh, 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 donation tadi tu dia akan bawa by hand masuk ke Gaza by hand daripada daripada uh, kawasan jajahan Israel by hand masuk ke dalam Gaza macam mana masuk ah ha, jangan tanya saya jangan tanya saya ha, saya pun kata saya saya tak tahu kan ha, tapi secara ringkasnya mereka akan bawa masuk dengan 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 dengan, dia punya intelligence lah cara dia yang intelligence dia akan buat masuk dan kemudian sekiranya bertembung ataupun jalan tu akan adalah jalan yang akan bertembung dengan stesen-stesen tentera uh, Israel ha, maka mereka akan pastikan stesen tu habis maknanya bukan dibunuh dia akan serang dia akan tangkap dia akan ikat dan sebagainya kemudian dia masuk kebanyakannya tentera-tentera Israel lepas je tak berani ha, ni, ni terus terang tu buatlah Kan, tentera kasar masuk, dia orang biar je sebab dia takut dia takut, takut apa? takut mati ya? ha, jadi, dia macam itu ha, jadi, yang itu, yang atas ada juga yang kena bawah bawah macam terowong, ha, jadi yang itu semua ha, secara umum saya boleh cakap lah ha, tapi ada tak cara nak masuk ke Gaza? ada tapi, ha, benda ni resmi ke? boleh ke kita resmikan, bawa ha, beritahu mufti ke sebagainya? tak boleh sebab apa? benda ni perang kan? tempat perang, Ini bukan hantar kebajikan masyarakat eh, kena declare check besar-besar macam itu bukan boleh kan sebab dia dia tembak lah kan ini tempat perang perang eh, kan? konflik jadi maknanya segala uh, kita kata apa namanya bantuan-bantuan tu boleh masuk tak boleh masuk bukan hanya duit saja boleh masuk malahan kalau kita nak buat korban kat sana kambing pun boleh masuk Lembu pun boleh masuk. Lembu. Bukannya lembu dekat sana. Lembu dekat luar. Daripada Mesir contohnya. Masuk bawa lembu. Ha, masuk bawa lembu. Dalam terowong. Ah, ha, lembu, lembu kambing tu dipikul, pikul kambing tu. Terowong ni besar kecil? Ada terowong yang besar, ada terowong yang kecil. ini ha, terowong umum. Kalau terowong yang awam ni ada tiga, ada tiga atau lebih, ada ratus lah, ratus beratus-ratus terowong yang awam. Ini bukan terowong tentera. Terowong tentera memang kita tak dapat tahu dalam 30 meter ke bawah. Kan? Masuk tu pun guna dari peralatan dia. Itu tentera punya, komando punya. Tapi yang awam ni, ha, dia atas-atas saja. Ha, tapi ada banyak. Jadi, main sampai tak ni, ya? Sampai. InsyaAllah. Ha, jadi, kalau ada siapa-siapa yang kata tak sampai tu, kan, ha, berhati-hatilah sebab dia tak tahu sebenarnya. Ha, dia tak tahu. Sampai, insyaAllah. Ya? Kalau tak sampai, macam mana dia orang boleh ada roket ribu. Ribu roket. Bukannya ratus. Ribu roket. Kan? Ya? Ada ribu roket kat situ. Boleh masuk, buat masuk roket, buat masuk apa, macam mana. Ha, itulah cara dia. Kan? Ya? Cara terowong, eh, cara... Cara dia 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 dipegang apa ni tempat Israel tu katakan ada stesen S.P. Katakan dia kena bawa tak boleh duduk bawah dengan atas. Maka dia akan rancang untuk tawan stesen tu. Kesam dia akan tawan stesen tu dia tak guna apa sebab dia tak nak tak nak high jadi jadi besar dia akan tangkap tangkap tangkap. Karena dia masuk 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 dia dia bagi warning apa apa jalan dan penakut penakut. Kemudian satu lagi kan senjata-senjata kasam -senjata ni juga sebenarnya dapat daripada mana banyak-banyak tu dapat daripada Yahudi juga daripada Israel ha, pasaran gelap mereka ada nak duit je orang Yahudi ni askar ni dia jual senjata dia pada orang kasam dia jual sebab nak duit ha, nak duit jadi benda-benda macam ni berlaku dalam masa perang ha, benda ni berlaku jadi sebab itulah kita lihat sini insya Allah sebenarnya orang-orang yang yang bernama manusia walaupun dia Yahudi walaupun dia Yahudi dia tak boleh lari daripada ada perasaan kemanusiaan, ha, cumanya jahat tak jahat je lah, kan? ha, baik. jadi sebab tu bagi kita yang berada di luar ni mereka amat memerlukan sokongan kita, amat memerlukan sokongan kita, jadi kita kena bantulah jadi mudah-mudahan bila kita bantu tu mudah-mudahan Allah terima amalan kita, Allah terima sedekah kita, Allah terima sikit banyak sumbangan kita tu mudah-mudahan Allah masukkan kita dalam kategori ta'ifah mansurah ataupun kurang-kurang orang yang membantu eh, membantu taifah masuklah baik saya nak cakap sikit lagi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan rahmatullah al Allah eh, kan itu tadi berkenaan dengan al-qasam eh, al-qasam dan bagaimana derma-derma ini disampaikan eh. saya sebut sini sebenarnya walaupun di Malaysia ni ada banyak orang memungut, memungut derma tapi tidak semua orang yang ada connection macam itu sebab connection connection itu dia bukan bersifat eh, apa organisasi semata-mata eh, sebab di kawasan perang Jadi eh, sebab tu cumanya saya nak sebut sini jangan kita mudah-mudah bagilah derma tu. Memang betul ada yang tak ada yang tak sampai, memang ada yang tak sampai. Ha, tapi kalau kita lihat, kita yakin, kita sepah dengan orang yang kita tahu tu memang dia tu eh, orang yang yang kita tahulah macam mana dia insya-Allah eh, akan sampai. Eh, akan sampai malahan saya sebut sebelum ni Brigade Al-Qasam ni orang-orang dia pun ada di Malaysia ni insya-Allah eh. Tapi kita tak boleh cakap lah siapa-siapa eh. Ha, baik. Jadi sebenarnya tuan-tuan pembahasan -tuan, Allah, apa yang mereka sedang buat sekarang, Israel sedang buat, sekarang sebenarnya mereka sedang merancang untuk meruntuhkan baitul maklis, itu yang mereka rancang. Kenapa mereka rancang begitu? Kerana sebenarnya di dalam pengumuman mereka, dalam kenyataan kenyataan mereka, mereka telah pun menyatakan perkara itu di dalam dalam dia punya eh, statement, dia, kenyataan dia dalam dia. Saya dah sam pernah sampaikan kepada tuan-tuan sekalian yang eh, berkenaan beberapa perkara yang yang mereka telah cakap, pernah cakap ni eh, dalam sokka Khabar, Pak Perancis cakap bila nak buat apa Haikal Sulaiman Third Temple, Netanyahu ada sebut bila nak buat Netan apa ni Temple, Henry Kissinger ada sebut. Jadi benda-benda ni saya mungkin pernah sampaikan kepada tuan-tuan dalam kuliah-kuliah yang lepas. Cuma pada hari ini saya nak gambarkan sedikit kepada tuan-tuan pemparan -tuan, Allah Taala bagaimana perancangan mereka yang akan datang ini berdasarkan kepada kajian-kajian yang kita buat dan berdasarkan kepada trend eh, trend yang yang kita kaji eh. contohnya dalam kajian-kajian kita, kita mendapati kan, mereka merancang secara teliti. Yang rancang ni bukan orang, bukan manusia biasa. Yang rancang ni adalah iblis. Yang rancang adalah iblis. Kenapa yang rancang ni iblis? Sebab iblis ni hidup dia panjang, dia tak mati-mati. Jadi perancangan dia 100 tahun, 100 tahun, 100 tahun perancang dia, perancangan dia. Ada yang 50 tahun, ada yang 100 tahun, ada yang 70 tahun, ada yang 30 tahun. Tapi yang besar-besar ni 100 tahun. Kenapa dia merancang 100 tahun? Sebab umur umat Muhammad ni tidak tidak sampai 100 tahun. Ha, kalau ada pun seorang dua lah. Itu pun yang tak larat lah. Dah 100 tahun ni dah lupa-lupa. Dah nyanyuk-nyanyuk kan. Dia tak larat lah. Ha, jadi kalau eh, umur 100 tahun ni memang dah umur nyanyuk lah. Ha, macam itu. Ataupun umur tak nyanyuk pun dia tak larat lah. Ha, jadi dia rancang 100 tahun. Saya bagi satu contoh eh. Cuba tuan-tuan buat catatan sikit apa yang saya cakap. Sebab apa yang saya cakap ni tak ada dekat mana-mana. Saya rasa tak ada. Kalau ada pun jarang lah. Eh, susah sangat. Baik, yang pertama sekali. Kita tengok yang berkaitan dengan polisi ni. Yang pertama sekali, ada satu perjanjian telah dibuat pada tahun 1916. 1916. 1916 eh. Ha. Dia panggil eh, Syke Picot Agreement. Eh, Syke Picot Agreement ini adalah merupakan satu perjanjian rahsia yang dibuat di antara UK, United Kingdom, Britain eh. Dengan France. Dan kemudian dilaksanakan oleh Rusia. Empire Rusia. Eh. Dan juga Empire Itali. Kingdom of Italy. Dan apa dia? Itu adalah satu perjanjian yang dibuat. Untuk memecah belahkan Ottoman Empire. Haa ni perjanjian ni ada. Tuan-tuan boleh cek. Boleh cek. Jadi ha, saya sebut 1916. Okey, 100 tahun selepas itu berlaku satu peristiwa pada tahun 2016. Apa peristiwa itu? Peristiwa itu bersangkut paut dengan Turki juga. Yang tadi itu untuk Ottoman Empire kan? Tapi pada tahun 2016 berlaku satu peristiwa berkenaan dengan Turki iaitu perjanjian rahsia, rahsia juga. Kan? Yang dilakukan oleh beberapa orang dan organisasi untuk menjatuhkan kerajaan Recep Tayyip Erdogan ataupun Erdogan. Ha, jadi pada tahun 19, eh, 2016 iaitu 100 tahun selepas 1916. 19. Perjanjian rahsia juga. Ha, kan, berkenaan Empire Ottoman Empire. 2016 pun sama juga. Jadi maknanya dia seolah-olahnya benda tu eh, dikaitkan. Kita nak kena jatuhkan uh, Erdogan ni bila ni? Ha, kita tarikhnya kita kena ambil 2016 lah sebab 100 tahun sempena dulu Ottoman Empire. Ha, jadi dia buat di 2016. Kebetulan ke? Ha, tengok kebetulan tak kebetulan, tengok satu lagi. Ha, jadi, lepas itu, maka mereka pun melaksanakan kan, kerja kodeta you know, right, untuk menjatuhkan secara tentera ni, kodeta tadi. Tapi Allah izin, kalah mereka. Mereka kalah. Eh, mereka kalah. Nabi ada sebut, eh, di dalam satu hadis dia, kan, saya tak pastilah hadis ni merujuk pada peristiwa ini ataupun tidak. Ini cuma pandangan saya sahaja dan hadis ni sahih. Sebenarnya hadis ni ada dalam kitab ensiklopedia akhir zaman tu. Saya pernah bacakan pada tuan-tuan dalam kuliah saya yang lepas yang sebelum ini. Hadis tersebut. Tapi secara umumnya, hadis tu menyatakan kepada kita bahawa Nabi menggambarkan bahawa akan ada satu masa kan di mana Islam akan masuk ke dalam tempat yang mana sebahagiannya darat, sebahagiannya laut iaitu sahabat-sahabat menyatakan -sahabat, itulah kota Constantinople ataupun Istanbul sekarang ni. Iaitu kemenangan berlaku dengan kan, tah, takbir, tahlil dan takbir. Takbir dan tahlil. Kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Jadi bila kita tengok berlaku peristiwa kudeta pada tahun 2016, macam mana tentera kudeta kalah? Tentera kalah. Kan? Bukan dengan senjata, bukan Erdogan lawan dengan senjata, tak. Rakyat turun ramai-ramai buat buat kepungan apa ni kereta tank buat kepungan dan kemudian la ilaha illallah la ilaha illallah takbir Allah akbar Allah akbar ha, akhirnya ada lah yang mati bertembak-tembak pada peringkat awal kan, tapi tak sampai 100 pun dan kemudian sebut kat sini kan akhirnya tentera-tentera kodeta tu kalah menyerah kalah yang yang kepung tu bapak dia mak dia pakcik dia takkan dia nak tembak kan takkan nak tembak yang kepung tu orang kampung dia Anak dia yang kepong tu. Takkan nak, nak, bunuh anak dia. Akhirnya dia menyerah angkat tangan. Ah ha, ini berlaku pada tahun 2016. Pada tahun 2016. Di mana Nabi kata akan berlaku satu pertempungan. Di mana orang Islam akan baca. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Runtuh satu tembok. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Runtuh satu tembok. Jadi Nabi gambarkan runtuh tentera tadi. Wallahu alam Kita tak tahulah. Betul tak betul. Dia punya tepat tak tepat. Dia punya Interpretasi tadi, tapi kalau tepat itulah dia. Ya, 2016. Dan kemudian digambarkan oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam juga ini hadis sah betulnya. Bagaimana? Dan selepas daripada kemenangan kali kedua Istanbul itu maka dia akan berjalan selama enam tahun. Kemudian tahun ketujuh Dajjal keluar. Ini pun hadis juga. Enam tahun, tahun ketujuh Dajjal keluar. 2016. 2017, 2018, 2019, 20, 21, 22, 23. Ha, jadi nak sebut sini kurang lebih tahun 2023, tahun 2024. Ha. And. Adik kita tengok apa akan berlaku 2023 2024 kita agak eh. Jadi sebut dari itu 6 tahun campur 1 tahun 7 tahun, eh. Ini hadis Nabi, hadis hadis sahih, hadis sahih. Baik, kemudian pada tahun 1917 1917 berlaku perjanjian Balfour, Balfour Deklarasi, Declaration Balfour. Kan iaitu United Kingdom eh, mengeluarkan United Kingdom ni Britain lah yang pada masa itu berkuasa mengeluarkan satu kenyataan eh, satu deklarasi bahawa tanah Palestin adalah homeland tanah air kepada orang Britain, orang Yahudi. Ha, ini pada tahun 1917. Ah ha, 100 tahun selepas itu 2017. 2017 berlakulah deklarasi Trump. Trump pada Disember 2017 mengumumkan bahawa eh, Amerika Syarikat mengiktiraf Jerusalem sebagai capital city of Israel. Sebagai capital city of Israel. Jadi maknanya 100 tahun. Padahal masa tu Dah dekat-dekat dah Disember dah. Kau tengok berapa Disember. 6 Disember. 6 Disember. Makna 6 Disember ni maknanya dah cuti dah. Dah dekat-dekat cuti Christmas. Patutnya tak ada isiha apa-apa dah. Ha, tapi dia nak cukupkan 100 tahun tu. Kurang lebih. 19-17. 2017. 100 tahun. Ha, deklarasi pertama. Deklarasi kedua. Sebelum dia nak rampas of Makris. Ha, jadi nampak tak? Macam seolah-olah dia, dia, dia susun lah, dia susun. Iblis susun. Kenapa dia susun? Sebab dia ni seorang yang takbur. Sombong nak menunjukkan perancangan dia tu, kan tepat. Ha, tepat, padahal tak tepat. Tapi dia buat macam tepat lah. Baik. Jadi pada tahun 2017, 100 tahun selepas deklarasi Balfour, pada tahun 1917, di mana Britain memberikan Palestin sebagai tanah air kepada homeland. Eh, homeland kepada Yahudi. Maka tahun 2017, Amerika yang mengeperkuasa pada hari ini bukan Britain, Amerika memberikan Jerusalem kepada Yahudi. Memberikan Jerusalem kepada Yahudi. Dia mengiktiraf Jerusalem sebagai capital city, ibu kota kepada kan Israel. Maknanya bila dia sebut Jerusalem ni, Jerusalem ni apa? Jerusalem ni ialah dalamnya ada siapa? Ada apa dalam Jerusalem ni? Dalamnya ada Baitul Maqdis. Ha, jadi Baitul Maqdis dah jadi hak orang Yahudi lah. Kalau ikut deklarasi Trump pada tahun 2017. Ha, jadi kemudian lepas tu pula kita tengok. 1918. 1917. 1918, 1919. 1918, 1919. Kalau time 1918, 1919 tu berlaku pandemik. Pandemik apa? Dia panggil Spanish Flu. Spanish Flu. 100 tahun selepas itu, iaitu 2019, berlaku pula pandemik Covid-19 flu Flu pandemik Covid-19 Coronavirus Kan ha. Kalau pada tahun 19 18, 19, 19 itu kan? Lebih kurang 50 juta mati 50 juta mati Lebih kurang uh, 2.8% penduduk dunia Maka agaknya 100 tahun selepas itu 2019 Ketika Covid-19 berlaku Agaknya berapa juta akan mati Kita tunggulah nanti jadi maknanya lepas daripada aa, deklarasi ada flu ada flu. Kalau sebelum ni deklarasi Balfour lepas tu ada flu. Flu apa? Spanish flu. Deklarasi Trump, lepas tu ada flu juga. Kan flu apa? COVID-19. Ah ha, macam macam disusun-susun kan 100 tahun. Kemudian selepas itu kan 1920. Apa berlaku 1920? Ah ha, ni lepas perang eh 19, 1919 lepas perang juga perang dunia pertama 1920 kan iaitu berlakulah pembentukan dipanggil League of Nation League of Nation ni macam apa macam United Nation lah Jadi United Nation ditubuhkan selepas League of Nation ni dia buat tak berjaya tapi dia buat League of Nation dan atas dasar apa ah ha, tengok eh ini penting kenapa League of Nation ditubuhkan atas dasar untuk maintain menjaga world peace keamanan dunia keamanan dunia 1920. Ha, jadi kita tengok eh daripada laporan kawan-kawan kita yang mengkaji di peringkat antarabangsa termasuklah intelijen-intelijen daripada Brigade Al-Qassam mereka telah mengkaji mereka menyatakan bahawa tahun 2020 adalah merupakan tahun mereka bermula untuk nak menghancurkan gerakan Islam pertubuhan Islam seluruh dunia dia nak buat nah, jadi kita tengok pada tahun 1920 mereka telah mengadakan satu satu yang disebut eh, League of Nations. Jadi 100 tahun selepas itu kan 100 tahun maknanya uh, 2020 tadi 1920 2020 kan sebenarnya pada tahun 2020 yang lepas mereka setelah pun merancang untuk mengadakan apa yang dipanggil sebagai uh, United World Religion. United World Religion dipanggil di bawah United Religion Initiative URI. Apa URI ni? URI ni adalah satu satu gerakan satu platform yang dibuat oleh United Nation. Kan, untuk nak menyatukan agama-agama. Jadi sebenarnya sepatutnya 25 Jun yang lepas United Religion Initiative ni melaksanakan kan menggabungkan agama-agama seluruh dunia. Ha, ini sepatutnya dilancarkan pada tahun 2020 bulan Jun. Ha, 2020 bulan Jun. Jadi kita lihat... Apa yang berlaku pada tahun 2019. Ha, 2019 berlaku satu peristiwa yang penting. 4 hari bulan Februari 2019. Ha, 4 Februari ni hari lahir saya kan. 4 Februari 2019. Sebab tu saya ingat. Kan, berlaku satu perjanjian di antara... Pop Perancis dengan wakil daripada Sunni iaitu Syekh Al Azhar menandatangani satu perjanjian dipanggil Fraternity and Agreement perjanjian antara agama-agama. Jadi tujuan dia Ialah untuk membentuk satu platform yang akan menggabungkan semua agama satu dunia di bawah satu platform dan pada masa yang sama akan membentuk The New World Order. The Third New World Order. Jadi, pada tahun, 100 tahun sebelum itu, tahun 1920, mereka telah pun membentuk disebut League of Nations. Ha, League of Nations. Jadi, League of Nations ni kalau kita tengok yang syarikatun adalah Avengers-Avengers ni. Yang Avengers lah semua tu, tu semua League of Nations lah tu. Kita pun suka seronok tengok, eh. Superman lah apa benda. Kan? Ya, baik. Jadi, kita lihat apakah yang mereka nak buat sebenarnya League of Nations pada tahun 1920 tujuannya akan menjadi platform untuk melaksanakan Sykes Picot Agreement iaitu memecah belahkan Osmania. Ha, jadi League of Nations ni sebenarnya dia nak mengumpulkan government-government yang menang Perang Dunia Pertama tu untuk nak membentuk satu coalition persekutuan yang mana dia akan pecah belahkan, pecah-pecahkan United eh, Ottoman Empire, Ottoman Empire. Negara Islam Ottoman. Jadi apa yang kaitan dengan 2020 ni? Kaitan 2020 ni dia akan pecah belahkan kan, umat Islam yang ada platform. Sebab tu digambarkan tadi oleh intelijen eh yang mengkaji eh pakar-pakar yang mengkaji daripada orang Islam kita ni. Eh, tak payah saya sebut siapa-siapa. Eh, benda ni adalah eh, benda ni adalah satu maklumat saja kan. Ah eh, ha, jadi dikatakan apa? Dikatakan kan eh, tahun 2020 bermulanya untuk memecah belahkan orang Islam. Ha, jadi kita tengok apa yang disebut oleh uh, pop eh apa disebut oleh pop saya baca sikit cuba so, pop ni orang penting eh, dalam uh, one world religion eh orang penting apa dia kata dia kata there is no alternative tidak ada pilihan we kita either build the future together kita kami kita ni kena membina masa depan bersama-sama or There will be no, uh, there will be, there will not be a future. Ataupun tidak ada langsung. Ha, jadi dia bagi warning lah. Sama ada kamu bersama kami, ataupun tidak bersama. Ha, ini uh, pop Perancis dalam ucapan dia. Dan kemudian, uh, dalam ucapan itu juga, dia dia menyatakan, Religion in particular cannot renounce the urgent task of building bridges Between people and culture. Ha, jadi dia akan building bridges. Dia akan building and hubungan di antara and masyarakat, people dan juga culture. Ha, dia telah bercakap itu di hadapan 700 representative. Daripada Islam, Kristian, Judaism dan agama-agama yang lain. Eh. The time has come kata dia. Masa telah pun tiba. When religion should more actively exit themselves. Religion kena lebih tegas lagi lebih ke depan lagi untuk memastikan peace ini and with courage dengan keberanian and audacity and without pretense and dengan dengan courage dengan ketegasan dengan keberanian without pretense tanpa ada kepura-puraan eh tanpa ada rasa kesangsian ragu-ragu to help the human family deepen the capacity of reconciliation Ha, untuk memperdalamkan lagi hubungan antara eh, hubungan antara sesama mereka. The vision of hope, hope, eh, hope, hope ni apa? Vision apa ni? Ha, the vision of hope and concrete path of peace, peace juga. Sama League of Nations, peace. Ini pun peace juga, ha, peace juga. Jadi akibat daripada itu maka Pak Perancis dengan Ahmad Al-Taib, Ahmad Al-Taib ni ialah uh, imam besar Al-Azhar yang disebut dikatakan sebagai the highest kan learning sunni dia kata telah pun tanda tangan jadi dokumen ni baguslah dia sedut brotherhood apa semang itu tapi sebenarnya apa yang dia nak yang dia nak sebenarnya yang tersirat yang tersirat tu apa yang tersirat tu bagaimana Allah gambarkan dalam Quran wa minan nasi may yaqulu amanna billah wa yaumil akhir wa hum bimumin di kalangan manusia itu ada yang berkata kami beriman kepada Allah tetapi sebenarnya mereka tidak beriman kepada Allah dan kepada akhirat tapi mereka tak beriman. Jadi apa disebut oleh pop? Ya dengar ini penting eh. Kan? It decrease modern sign of a third world war being fought peacefully. Jadi dia kata peace meal bukan peacefully, peace meal. Jadi dia kata ini ini adalah satu tanda, satu kenyataan, satu pengisytiharan tanda-tanda bahawa peperangan dunia ketiga sedang dilakukan secara perlahan-perlahan. Ini pop cakap. Pop cakap. Ha, maknanya dia kata sebenarnya kita sedang an. Ha, tapi kalau kita tengok positif, maknanya kita nak mengelakkan perang lah macam itu. Tapi sebenarnya orang dunia ketiga sedang dijalankan secara peace meal dipanggil. Peace meal maknanya sedikit demi sedikit. Ha, kita, meal ni makan. Peace ni cebisan-cebisan. Uh, Pismil dipanggil. So pismil ni sedikit demi sedikit. sedikit. Maknanya kita tengah berperang secara pelan-pelan. Berperang secara pelan-pelan. Ini pop cakap. Ha, Tuan-tuan boleh tengok dalam ucapan dia. Jadi sebab itulah pada tahun 2020 and adalah merupakan tahun di mana mereka telah memulakan eh, kan, pengisyaharan untuk kan, sekarang ni peperangan bukan lagi antara negara-negara tapi peperangan antara apa yang digambarkan sebagai kan antara budaya dengan budaya civilization kan ah eh? ha, antara agama dengan agama baik tadi tahun 19 eh, 2020 ha, jadi kita tengok pula tahun 1922 apa berlaku 2 tahun lepas tu tahun depanlah kalau 2022 kan 1922 berlakulah Lausanne Accord perjanjian Lausanne yang mana pada masa itu negara-negara orang Islam telah dipecah-pecahkan negara Ottoman Empire dibagi bagikan tahun 1922 ah ha, 2022 apa yang bakal berlaku di 2022 2022 dan yeah, mereka akan mengisytiharkan untuk melaksanakan united religion world religion tadi kan yeah, ber bersifat secara global dan bersifat secara yeah, uh, menggunakan G2G uh, government to government yang sepatutnya telah pun ditandatangan di tangan di, uh, di Switzerland Peace Palace dipanggil Peace Palace ha, sepatutnya dah tanda dihek dihek ya dihek Ah, ha, patutnya dia dia dah, ada tanda tangan tu tapi saya tak pasti dah tanda sebab itu covid 19 kan ha, jadi maknanya dia akan tanda tangan maknanya 2022 2023 dia mensasarkan akan memecah belahkan kan kesatuan Islam pertubuhan Islam organisasi Islam sebagaimana pada tahun 19, 22, 19, 23 mereka telah mencakap negara-negara orang Islam kepada peace by peace ah, ha, peace by peace Ha, jadi tuan-tuan perempuan Allah SWT maka di sinilah saya nak menggambarkan apakah sebenarnya yang mereka buat sekarang. Mereka buat sekarang ni sebenarnya ialah kan, mereka ingin merampas Baitul Maqdis yang dikambarkan pada tahun 2021 tahun ni. Mereka nak rampas, mereka nak ambil. Macam mana cara ambil tu? Ha, kita tengoklah nanti. Eh, ha, Wallahualam 2021, 2022 dan sebagainya. Maka sebab itulah dengan Gaza bila bila mereka buat sesuatu yang besar lepas buat mesti dia attack gaza lepas buat mesti attack gaza kenapa supaya ma manusia dunia kita ni tak melihat masjid al-aqsa mereka melihat gaza kita nampak gaza je tak melihat masjid al-aqsa sedangkan sasaran mereka ialah masjidil aqsa sebab itulah peperangan ni dijangka akan berlaku lagi dan bila berlaku lagi tuan-tuan dan -tuan, puan sehingga akhirnya kan, akan ada satu orang tengah kuasa tengah yang akan menjadikan orang tengah untuk eh, memimpin perdamaian di antara Al-Qassam eh, dengan Israel dan akhirnya mereka juga yang akan membimbing memimpin an eh, Baitul Maqdis duduk di bawah world religion iaitu duduk di bawah uh, uh, un, apa one world religion yang mereka nak sehingga akhirnya akan berakibat uh, keluarnya uh, Al-Masih Dajjal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Allah saya ingat masa dah lebih dah daripada 11:10:30 dah. Eh saya nak gambarkan kepada tuan-tuan bahawa sesungguhnya apa yang digambarkan eh oleh mereka dalam dalam peristiwa peristiwa setiap 100 tahun berlaku, eh. setiap 100 tahun berlaku. Dan bilakah mereka cadang eh untuk nak mengambil alih uh, dunia ni secara uh, secara a uh, muqaddimah uh, dan keluar ni secara bila bila mereka rancang. Wallahualam, alam saya pun tak tahu. Tapi nak sebut sini pada tahun 1925 1925 Mekah dan Madinah telah dirampas secara resmi oleh keluarga Saud maknanya Mekah dan Madinah ni bila kena rampas maknanya uh, uh, uh dia dah kuasai Islam secara direct maknanya Osman Empire dah pecah Mekah Madinah yang tempat berkumpulnya orang Islam dia dah kontrol pada tahun 1925 ha, kemudian 1932 secara resmi Saudi mengisyarkan independen eh, Merdeka Merdeka daripada mana? Merdeka daripada Osmania ha, Saudi merdeka daripada Osmania 1932 1925 dia dah kontrol Maknanya sekiranya eh, Iblis eh, dengan angkuhnya Dengan takburnya Mahu menjadikan 100 tahun Sebagaimana yang telah dirancang pada sebelum ini Maka tahun 2025 ...dan Dajjal akan menguasai umat Islam secara sepenuhnya 2025 sekiranya Allah izin Iblis merancang macam mana yang dibuat pada tahun 1925 100 tahun 2025 jadi apa yang saya sebut ini bukanlah uh, eh, kata ini eh, bukanlah benda yang pasti tidak tapi saya sebut ni dalam rangka kita nak semua melihat ala tuju kembali sebenarnya ke mana dia nak pergi dan jangkaan-jangkaan kita ni bukanlah kita kata berlaku-berlaku begitu tidak. Bukan. Ini adalah mengikut perancangan mereka. Maknanya bila mereka rancang 100 tahun, 100 tahun tu ada saja berlaku. Dan kita lihat bila berlaku 100 tahun ni kemungkinan. Jadi ya, sebab itulah di dalam event 2021, kalau kita tengok eh, COVID-19 bermula pada bulan Disember 2019. COVID-19. Disember, Disember ke November? Ha, uh, Disember 2019. COVID-19. Sebelum, dua bulan sebelum COVID-19, Oktober 2019 berlaku satu program, satu uh, satu exercise. Iaitu disebut Event 201. Tuan-tuan boleh tengok dalam dalam internet, Event 201. Event ni apa? Event ni uh, program lah. E-V-E-N-T, Event 201. Dalam Event 201 tu, dia buat satu simulasi, exercise satu latihan simulasi berkenaan dengan pandemik yang disebut coronavirus. Masa tu belum ada lagi COVID-19 belum ada lagi. COVID-19 bulan Disember, Wuhan outbreak. Eh, outbreak di Wuhan tu eh Disember 2019. Tetapi bulan Oktober 2019 dia dah buat dah satu simulasi. Bagaimana sekiranya pandemik berlaku dan simulasi ini dibuat di New York. Tuan-tuan boleh tengok cara detail eh, event 201 type aja dalam internet jumpa lah dia benda ni terkenal jadi apa yang berlaku sekarang eh, pandemiknya vaksinnya eh, lockdownnya berebaknya berebak, berebak sebagainya disebut di dalam event 201 pada bulan Oktober 2019 di New York antara penganjurnya ialah apa ni Bill and Melinda Gates Foundation uh, John Hopkins University Rockefeller Foundation ada di belakangnya. Ha, jadi nak sebut kat sini, mereka dah buat. Jadi dalam event 201, apa yang mereka jangka? Mereka jangka pandemik ini akan bermula daripada tahun 2019 sehinggalah dia akan berakhir pada tahun 2025. ...2025, dia sebut dalam event tu. Malahan, pihak World Bank, World Bank, pihak World Bank mengeluarkan kenyataan bajet untuk berhadapan dengan pandemik 2000 eh, pandemik COVID-19 ni berakhir pada tahun 2025. Bajet daripada World Bank. Tuan-tuan boleh check, boleh check. Ha, jadi dia ada bajet dia. Ha, bajet dia akhir berakhir tahun 2025. Macam sama je macam aa, apa ni event 201 tadi. Ha, jadi sekiranya itulah dia punya perancangan yang dia dedahkan pada kita, kenapa dia dedahkan? Kan bodoh dedahkan. sebenarnya tuan-tuan, dia bukan bodoh, dia sombong, dia takbul. Aku dah cerita dah benda ni, yang pertama umat Islam majoriti tak akan percaya. Umat Islam majoriti akan kata, "Ah ini tak ada apa, tak ada apa." Majoriti akan kena tipu. Kemudian sedikit di kalangan umat Islam yang tahu maklumat-maklumat ini, yang mengkaji, maka mereka tak boleh buat apa-apa. Tuan-tuan boleh buat apa? Boleh buat apa? Lockdown nak, nak lawan lockdown. Mana boleh? Tak boleh lawan. Balik buat apa? Dia nak menunjukkan keangkuhan dia. Istikbara. Kata Allah. Eh, firman Allah. Istikbara. Mereka ni, dia ni takbur. Sombong. Dia cerita apa dia nak buat. Tapi kita tak boleh buat apa-apa. Ha, macam kita kata kan. Kita ni, kita ni, kita ni orang kaya. Kita ni berpengaruh kan. Kita jumpa seorang yang daif. Eh, lemah, miskin. Ha, kita nak kacau dia. Eh, mat. Engkau ni jalan miskin, hina. Kerja kita kutuk dia. Kutuk, kutuk, kutuk kan. Ah ha, Malam ni aku nak bakar rumah kau. Malam ni aku nak bakar rumah kau. Dia cakap kan. Mat tahu tak? Tahu lah. Ha, kalau kau sayangkan nyawa kau, kau keluar daripada rumah kau petang ni. Malam ni aku nak bakar rumah kau. Apa dia boleh buat? Dia nak mengadu polis, polis pun dah dibayar. Dia nak mengadu orang lain, ketua kampung, ketua kampung dah kena bayar. Tak boleh buat apa. Istikbarah. Dia sombong. Ah ha, ini orang yang sombong, dia beritahu apa dia nak buat. Jadi orang yang dipilih tak boleh buat apa. Macam kita lah. Dia dah beritahu dah even dua, event 201 akan berlaku pandemik. Kita pun berhadapan sekarang ni pandemik. Tapi kita tak boleh buat apa. Nak buat apa? Tak tahu. Tak boleh nak buat apa-apa. Tak boleh nak buat apa-apa. Buat macam-macam lah. Ha. tak boleh buat apa. Dia teror lah. Dia dah buat, dia rancang semua. Jadi, bilakah dia, dia jangka akan habis pandemik 2019 uh, ni? Bila tuan-tuan? <laughs> Kalau ikut dia punya ramalan dia, Ha, kan, ramalan dalam cuaca dia. Bukan ramalan lah. Plan dia lah. Plan dia kan. Ha, 2025. Jadi 2025 ni samalah macam 2025 Mekah dan Madinah jatuh ke tangan Saudi. Maknanya mereka menguasai. Menguasai dua tanah haram. Eh, ha, sebelum tu dia dah kuasai. Eh, dia nak kuasai apa ni. Apa namanya. Uh, Palestine. Kan ini dua tanah haram ni yang akan menyatukan umat di akhir zaman. Ha maka dia dah kuasa dah. Maka kemungkinan besar akan berlaku sesuatu yang hebat dan besar tahun 2025, 2024, 2023, wallahu alam. 2025, 2024, 2023, 2022. Tengok tahun depan macam mana berlaku apa? Apa berlaku? Kalau ada tanda-tandanya maka apa yang kita cakap ni kemungkinan akan berlaku betul. Wallahu aalam bisawab. Ini bukan ramalan, ini saya hanya menceritakan apa yang mereka rancang berdasarkan kepada kajian kita. Pattern yang ada. Eh, kalau kita orang engineer, kita akan tengok pattern, eh pattern. Kita nak design sesuatu, kita akan tengok pattern dia. Bila kita belajar pattern, kita buat pattern analysis, kita buat pattern analysis, maka kita akan nampak mana kita boleh extrapolate data tu macam mana. Ha, ini orang engineering lah. Kalau ustaz tak boleh. Ustaz tak pandai. Kan? Ha, engineer pandai. Cuba tanya mana-mana statistik. Statistikian, engineer. Kan? Bila dia ada pattern tu, baru kita boleh extrapolate. Extrapolate ni apa? Kita menjangkakan data seterusnya macam mana. Ha, kita boleh jangka. Ini engineering. Ha, ini statistik. Orang matematik. Ha, kalau ustaz tak pandai. Ha, sebab ustaz tak belajar matematik sangat. Dia belajar masa SPM je. Kan? Ha, jadi, jadi, kita tengok data ni dia ada pattern Analisis ni dia ada pattern dia Bila pattern tu kita tengok Dia buat begini-begini kan ha, Jadi kalau Allah izin berlaku Apa yang kita nak tuan-tuan Jangan takut Jangan takut pula ada yang takut Jangan takut Sebab kita dah ada penyelesaian Allah dah bagi dah Allah dah bagi dah penyelesaian ha, Saya duduk cakap banyak dalam kuliah-kuliah saya Banyak penyelesaian Apa solusi dia dah ada dah solusi Tak payah bimbang Dajjal datang memang dia Dajjal, dajjal akan datang dia akan menguasai, dia akan pecahkan kita. Memang dia akan pecah. Semua dia akan buat. Tapi solusi dah ada, insya Allah. Allah dah bagi dah solusi pada kita. Cuma kita je. malas. Kita tak tahu. Kita ego. Tak menerima. Kita ingat kita lah yang paling benar. ini saja masalah kita. Jadi insya Allah, tuan-tuan, mata Allah, sebenarnya mereka nak menguasai seluruh umat Islam dan mereka telah pun mengisiharkan dalam agenda 21 dipanggil agenda 21 mereka dah isiharkan sebelum ni lagi dah isiharkan dan benda ini ah, semuanya ada buktinya, ada faktanya cuma ni sama ada kita kaji atau tak kaji tahu atau tak tahu jadi apa yang saya gambarkan di sini sebenarnya perjuangan di, di Baitul Maqdis belum berakhir lagi ha, ini saya bawa cerita perancangan mereka macam mana perancangan Allah wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin perancangan Allah lebih hebat macam mana perancangan Allah ha, insyaAllah kalau ada kesempatan pada masa akan datang saya akan ceritakan. Mungkin saya akan ceritakan dalam eh, siri ceramah saya yang lain lah. Eh, iaitu perancangan Allah untuk bangkitkan kita. Dah ada dah. Perancangan Allah dah ada dah. Siapa nak bangkit pun dah ada dah. Dia punya ciri-ciri lah. Orangnya kita tak tahulah kan. Al-Mahdi lah apa kita tak tahulah. Tapi ciri-cirinya dah ada dah. Ha, dah ada dah. Insya Allah kata Syekh Ahmad Yasin. Insya Allah kata Syekh Ahmad Yasin dalam tafsirnya israq, dalam surat al Isra' dalam surah Al-Isra' dan surah Al-Ma'idah digabungkan. Maka dia kata, insyaAllah kita akan menang ha, sebelum tahun 2028. InsyaAllah kita akan menang sebelum tahun 2028. Macam mana dia dapat 2028 tu? Adalah dia punya kajian dia, adalah kiraan dia. Ini bukan ramalan ujung empat belalang, bukan. Ini berdasarkan kepada Al-Quran. Ada petunjuk Al-Quran. Ha, Syekh Mak Yassin dia duduk kat sana. Jadi dia pun tahu macam mana macam mana yang berlaku perkembangan lebih daripada kita maka insya-Allah dia pun cakap begitu dia kata insya-Allah ya akhuna wahai saudara-saudara kami sesungguhnya kita akan bebaskan Baitul Maqdis insya-Allah sebelum 2028 sebelum 2028 maknanya kalau 2028 2025 dah jalan nak keluar Perang-perang-perang mati dia Mati dia ha, Maka insya Allah kita menang Ha, jadi yang itulah yang kita nak nak sampaikan pada malam ni apa pun yang kita buat pada hari ini tolonglah kan bantulah jangan bakhil untuk membantu membebaskan Palestin bantulah mereka tolonglah mereka inilah perjuangan yang digambarkan oleh Rasulullah sallam perjuangan antaifah mansura perjuangan yang digambarkan sebagai golongan yang tidak akan dikalahkan golongan yang akan menang golongan bersama kebenaran di mana? Sahabat bertanya, di mana? Dalam hadis Bukhari kata apa? Muaz bin Jabal sebut, Nabi sebut bi Syam, eh, ada di Syam. Kelompok ni ada di Syam. Dalam hadis yang lain, eh, sekitar Baitul Maqdis. Disebut sekitar Baitul Maqdis. Ini hadis Nabi. Nanti saya akan baca kemudian. Ha, jadi daripada hadis ini menunjukkan Taifah Mansurah yang paling kuat yang akan menang di akhir zaman adalah Taifah Mansurah yang bersama-sama dengan perjuangan membebaskan Masjidil Aqsa. Maka sekiranya tuan-tuan, puan-puan termasuk dalam kategori mereka yang membantu pembebasan Masjid Al-Aqsa itu, maka insya-Allah mudah-mudahan tuan-tuan puan-puan termasuk dalam senarai mereka yang berada dalam taifah mansura mudah-mudahan. Ha, jadi insya-Allah itulah sikit sebanyak apa yang saya sampaikan. Tak maaf tuan-tuan saya pun tak tahu berapa pun nak berhenti tapi inilah masa saya nak berhenti. InsyaAllah Tuan-Tuan, Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita InsyaAllah kita akan sambung Pada masa-masa akan datang Dalam kuliah saya, bagi mereka yang nak Dengar sambungan-sambungan ni Pergi ke FB Ustaz Nur Azman FB Ustaz Nur Azman, kenapa Ustaz Nur Azman? Kenapa namanya Ustaz Nur Azman? Sebab daripada UAE Orang kenal saya Ustaz Nur Azman Kalau mula-mula, Brother Nur Azman Lepas tu Ustaz Nur Azman. Jadi orang kampung pun depan Ustaz Nur Azman. Saya pun turun je lah Ustaz Nur Azman. Ha, itulah lebih kurang ha, ceritanya kan begitu. Ha, jadi tak adalah istilah-istilah. Kan ada orang cakap macam-macam pula. Sebab hari ni fitnah terlalu banyak. Banyak sangat fitnah. Orang fitnah ni banyak sangat. Macam-macam ni -macam fitnah kat saya pun kena juga kan. Tapi insyaAllah mudah-mudahan Allah ampunkan dosa mereka. Allah beri hidayah pada mereka afuli kali Hazza. astaghfirullahalazim li jadi bagi mereka yang ingin membantu dan menyumbang insyaallah kita ada akaun Lifeline for Gaza akaun ini kita alhamdulillah aktif eh aktif masih aktif lagi insyaallah tonton boleh tengok di skrin nanti Lifeline for Gaza Maybank eh Maybank jadi masuklah ke situ untuk penghantaran kita akan pergi ke sana insyaallah kita akan hantar semua yang kita tu kita akan hantar semua insyaallah eh melalui channel-channel yang kita kenal lah daripada awal eh. Tapi tuan-tuan jangan tanya lah channel mana. Kan sebab agak sensitif lah nak sebut kat sini. Insya-Allah kita akan hantar eh, channel di Turki dan suruh sampai masuk ke dalam sana. Aku li qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbi ajma'in. Allahumma innaka ta'lam anna hadhil qulub قد استمت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك واسك اللهم رابطتها وعدي واهدها وحدها سبولها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح سلولها بفيض الإيمان بك وجمل التواكل عليك وأهيها بمعرفتك وأنت على في سبيلك يا الله إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم يا مكالب القلوب ربِّت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى جهاد في سبيلك، لا إله إلا أنت سبحانك إن كنا من الظالمين، اللهم اجعلنا من المؤمنين حقا، اللهم اجعلنا من المتقين حقا، اللهم اجعلنا من المحسنين حقا، اللهم اجعلنا من المقربين، اللهم اجعلنا من الواسلين، اللهم اجعلنا من المحبين، اللهم اجعلنا من العارفين، اللهم اجعلنا من الصديقين والشهداء والصالحين، اللهم اجعلنا من المهديين. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil wa tawassaw bis Insyaallah mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita minta tolong panjang-panjangkan share dengan yang mana yang lain mudah-mudahan lebih ramai akan mendapat maklumat yang ada mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah. Wa billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh